Assalamualaikum kawan-kawan. Saya Nurul Aliatul dari kelas 5 Albiuni. Saya hendak berkongsi dengan kawan-kawan satu hadis iaitu Ramadan bulan ketaatan. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila tiba malam pertama bulan Ramadan, syaitan-syaitan dan jin-jin yang jahat dibelenggu. Pintu-pintu neraka ditutup, tidak ada satu pun yang terbuka. Pintu-pintu syurga dibuka, tidak ada satu pun pintu yang tertutup. Lalu seorang penyeru menyeru, wahai yang mengharapkan kebaikan, bersegeralah kepada ketaatan. Wahai yang mengharapkan keburukan, berhentilah daripada melakukan keburukan. Allah Subhanahu Wa Taala akan membebaskan hamba-hambanya daripada api neraka, dan perkara tersebut berlaku pada setiap malam di bulan Ramadan. Hadis riwayat Ibnu Majah. Antara pengajaran hadis ini ialah Allah Subhanahu Wa Taala telah menjanjikan ganjaran pahala yang berganda-ganda bagi orang yang berpuasa dengan bersungguh-sungguh dengan melakukan amal kebaikan di bulan Ramadan. Demikian sahaja perkongsian daripada saya. Selamat berpuasa. Assalamualaikum.